TV, KPM d, d TV KPM Apa khabar semua? Tachia hao, wanakum. Anda sedang menonton Sukses SPM 2022 bersama saya, Chris MJ, selaku pengacara anda. Dan di sini, murid-murid, kita nak fokus pada strategi dan juga teknik untuk menjawab soalan SPM. Dan hari ini, fokus kita adalah untuk mata pelajaran reka bentuk uh, grafik digital atau dikenali sebagai RGD. Ha, bukan RGB, ya. Itu lain. Okey tanpa melengahkan masa lagi jom kita saksikan profil guru untuk episod kali ini Baiklah murid-murid, hari ini saya bersama dengan Cikgu Halim. Hai Cikgu. Hai, apa khabar Chris? Khabar baik. Cikgu apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Chris. Sihat. Baiklah Cikgu, sebelum kita teruskan untuk kelas hari ini, kita juga dibantu oleh Cikgu Ziana. Ah, selaku juru bahasa isyarat kita pada hari ini. Terima kasih Cikgu Ziana. Okey, baiklah cikgu seperti biasa, bukan kita berdua saja hari ini betul tak cikgu? Betul, betul. Okey, apa yes. kata kita berkenalan dengan rakan-rakan kita di Google Meets. Hai semua. Ah, ha, itu dia muka-muka yang -muka. semangat calon-calon SPM kita hari ini. Baiklah cikgu boleh tak perkenalkan murid-murid kita? Boleh Chris. Uh, Okey, uh, yang pertama adalah Muhammad Aidil. Okey. Hai Aidil, lambai Hai. sikit. Hai. Ah, ha, itu Situ. dia. Okey, murid saya yang kedua Nufail Azri. Hai Azri. Hai. Apa Hello. khabar? Dan okay. murid saya yang ketiga, Nur Shafiza Akila. Hai Shafiza. Hai. Dan yang keempat, Nur Alia Najwa. Hello, Tiko. Hello. Hello semua. Okey, saya nak tanya cikgu sebelum kita teruskan, nak tanya murid-murid di rumah dan juga yang ada di Google Meet. Semua dah sedia tak untuk kelas hari ini? Kalau dah sedia boleh kasih double thumbs up. Dah. Oh, dah. Okey. Baguslah. Kalau macam tu, cikgu, apa kata kita teruskan untuk sesi ulang kaji kita hari ini. Apakah topik yang kita nak belajar, cikgu? Silakan. Baiklah, Chris. Saya mulakan, ya, Chris? Boleh, cikgu. Okay. Silakan. Okey, saya akan membawakan modul 2. Okey. Okey, asas rekaan grafik. Ya? Yeah. Saya akan sentuh. Sebenarnya ini kita imbas kembali uh, pelajaran kita di tingkatan 4. Semasa di tingkatan 4, murid-murid uh, uh, kita Baiklah. telah belajar tajuk uh, asas rekaan grafik. Baiklah, kita teruskan. Saya akan menyentuh beberapa uh, tajuk kecil. Uh, hmm. Antaranya ialah elemen dan prinsip rekaan grafik, teori warna, asas reka letak dan juga proses reka bentuk grafik. Kita mulakan dengan elemen dan prinsip rekaan grafik. Baiklah murid-murid, masih ingat elemen rekaan? Boleh tak murid-murid nah. uh, dalam Google Meet nyatakan uh, apakah elemen rekaan? Siapa nak cuba? Okey, uh, Akila, silakan Akila. Elemen terdiri daripada garisan, rupa, bentuk, warna, tekstur dan ruang. Oh bagus Akila, terima kasih kerana dapat menjawab dengan baik elemen rekaan. Sebenarnya elemen ini banyak digunakan hmm untuk menghasilkan sesebuah karya grafik. Okey kita lihat eh contoh yang saya uh, berikan di dalam slide tersebut. Okey rupa digunakan uh, di dalam logo. Kita lihat eh, ada rupa pada logo itu, ruang sebagai komponen latar belakang, bentuk semenar manusia, tekstur pada pakaian Uh, barisan harapan rupa digunakan sebagai ikon di bahagian bawah ruang yang menunjukkan komponen depan warna merah uh, yang digunakan pada imej virus covid-19 garisan mendatar okay, yang digunakan untuk menunjukkan kesan pergerakan warna yang berbeza pada teks untuk menunjukkan uh, untuk menarik perhatian pembaca semua okey saya teruskan kita Hai. lihat contoh uh, soalan untuk elemen rekaan. Okey, baiklah murid-murid. Okey, soalan yang pertama, rajah 1 menunjukkan imej berlabel yang mengaplikasikan elemen rekaan. Lengkapkan jadual 1 dengan menulis A, B, C dan D pada ruang yang disediakan. Okey, uh, untuk so, uh, soalan ini, uh, diperuntukkan empat markah. Eh? Empat Chris? markah? Ya, oh, empat okay, markah. Okay. Faham. Jadi, murid-murid perlu perhatikan ilustrasi yang diberikan okay. dengan teliti untuk menentukan jawapan yang betul. Okay, uh, baiklah, saya nak tanya murid-murid saya di Google Meet. Okey. Untuk uh, elemen yang pertama, jalinan. Siapa okay. yang nak jawab? Boleh angkat tangan. Okey, Nufail. No Silakan, Nufail. No uh, jawapan untuk jalinan terletak di B. Di bahagian mana, ya, uh, Nufail? No di bahagian D kerana ada bentuk garisan yang bersilang. Okey, ada persilangan uh, pada garisan D. D. Okey, okay, uh, okay. okey. Seterusnya bentuk. Silakan Akila bentuk. Bentuk terletak di B kerana jisim dan isi padu pokok. Okey, jisim dan isi padu pada batang pokok. Eh. Okey, rupa. Uh, silakan Aidil. Uh, rupa A A okay, ya. Ini terdapat dua titik pertemuan. Titik pertemuan mm -hmm. untuk uh, bentuk awan ya. Okey. Uh, okay. Kemudian seterusnya garisan. Okey, silakan Najwa. Garisan terletak pada C. Bahagian C pada globe. C eh? bahagian dulu eh. Okey, garisan melengkung pada globe eh. Kita okay. lihat adakah jawapan murid-murid saya di Google Meet huh? betul ataupun tidak. Kita semak okay, jawapan jom. mereka ya Chris. Okey, lihat eh jalinan di bahagian D bentuk B Rupa A garisan C. Okey, tanya. Semua boleh, boleh dapat menjawab dengan baik. Tanya Alhamdulillah, semua. Eh. Dapat yeah. empat markah saja. Empat macam markah. Ini. Dengan mudah saja untuk mendapat empat markah. Okay. Eh. Sekiranya mereka meneliti ilustrasi yang diberikan dengan betul. Baik. Okey, baiklah. Kita terus ke soalan yang berikutnya. Okey. Jadual satu merupakan penyataan pengelasan ruang ilusi. Ruang cetek. Ruang dalam. Padankan pernyataan ruang ilusi dengan imej dirajah dua... Dengan menulis perkataan ruang cetek atau ruang dalam. Soalan ini juga memperuntukkan empat markah. Okay, Jadi, simp. murid harus teliti dulu ilustrasi yang diberikan. Empat ilustrasi yang diberikan untuk menentukan sama ada ruang cetek ataupun ruang dalam yang diaplikasikan dalam ilustrasi tersebut. Okey, silakan murid-murid di Google Meet. Okey, siapa yang nak jawab soalan okay, pertama? Okey, no Nafail. No no. ha, yang pertama, ruang dalam ruang dalam. Okey, kenapa Naufal no uh, a yang pertama itu ruang dalam? Sebab dia kelihatan luas dan jauh. Okey, baik. Okey. Okay. Yang kedua, ilustrasi yang kedua, silakan Najwa. Ruang cetek. Cara sudut pandangan yang dekat. Dekat eh, sempit eh. Okey, baiklah. Yang ketiga, silakan Aidil. Ruang cetek. Ruang cetek. Okey. Dan yang keempat, a uh, Aqila, silakan Aqila. Ruang dalam. Ruang dalam eh? Okey. Kenapa ruang dalam ya Akila? Sebab pemandangan luas. Pemandangan yang luas. Okey, baiklah kita semak uh, jawapan murid-murid saya. Baiklah. Okey. Okey, yang pertama ruang dalam Okey, yang kedua ruang cetek, ketiga ruang cetek dan yang keempat juga ruang dalam. Okey, murid-murid menjawab dengan betul juga. Tanya okay. semua. Lagi so, empat markah juga. Ya, betul. Empat okay, markah. Okey, dah lapan markah dah ni. Ya, sekiranya <laughs> so, murid faham tentang ruang cetek dan ruang dalam, yeah. insyaAllah mereka boleh menjawab dengan baik. Ruang Baiklah. cetek, sudut pandangannya sempit. Ruang dalam, sudut pandangan yang luas, luas dan jauh. Ah, Okey, okay, faham. Okay, kita teruskan. Okey, kita beralih kepada prinsip rekaan. Okey, terdapat beberapa prinsip rekaan. Okey seperti yang disenaraikan keseimbangan, harmoni, kesatuan, penegasan, kontras, pergerakan, kepelbagaian. Prinsip reka ini juga sering diaplikasikan di dalam sesebuah karya grafik. Okey kita lihat eh, keseimbangan adalah susunan setiap elemen grafik yang kelihatan seimbang. Okey. Di dalam sesebuah karya grafik, biasanya keseimbangan diaplikasikan sama ada keseimbangan hmm. Uh, formal ataupun keseimbangan tidak formal. Jadi okay. kalau formal ni, Chris, yeah. keseimbangan uh, maksudnya secara simetri, ah, okay, kiri okay, dan betul. kanan sama, sama, atas dan bawah sama. Okey. Okay. Okay. Kalau yang tidak formal, maksudnya pemberatan yang berbeza lah antara okay. kiri dan kanan atau atas cik? dan bawah. Itu keseimbangan. Ya, yeah, betul. Okey. Okey. Kemudian harmoni, gabungan elemen yang serupa. Contohnya corak yang sama, corak yang berulangan dengan oh, bentuk yang yeah. sama, okay. saiz yang sama, warna yang senada itu menunjukkan kesan har harmoni. Okey, kesatuan gabungan beberapa elemen dalam dan prinsip reka bentuklah. Ah uh, mungkin dalam teks ya, yeah, kita yeah. pelbagaikan teks dan sebagainya itu menunjukkan kesatuan. Faham. Kemudian penegasan pula elemen utama yang diletakkan pada posisi tumpuan mata. Ah, Contohnya okay. kita, sekiranya kita hendak menghasilkan poster, sebuah poster yeah. Uh, sudah tentu kita memerlukan satu penegasan Setelah. supaya uh, penonton yang melihat uh, tertumpu kepada objektif yang kita nak sampaikan hmm. di dalam poster tersebut. Ya, faham juga. Okey, kemudian kontras, perbezaan yang sengaja diwujudkan pada elemen reka bentuk. Okey. Okey, pergerakan pula, olahan elemen kelihatan bergetar bergoyang, bergegar, berayun, memancar dan bersinar. Ah. Kepelbagaian, okay. gabungan pelbagai gaya, nilai dan idea yang berbeza dalam sesebuah karya. Ah, okay, okay kita juga. lihat bagaimana prinsip rekaan ini diaplikasikan dalam karya yang saya tunjukkan ini. Okey, ini poster okay. lah cikgu. Ya, yeah, poster. Sedapnya makan time. Okey, ada kesatuan di situ, ada pergerakan di bahagian belakang. Ah. Eh? Okey, ada harmoni, keseimbangan, pergerakan. Ada penegasan okay. juga. Okey, kontras, garisan dan penegasan lah. Hmm, Okey, okay, kita teruskan faham. kepada uh, soalan prinsip rekaan. Yeah? Baiklah. Okey, Raja Tiga merupakan satu ilustrasi yang mengaplikasikan prinsip rekaan. Berdasarkan Raja Tiga, tandakan tik bagi penyataan prinsip rekaan yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey. Soalan ini uh, memberikan empat markah kepada murid. Okey, perhatikan ilustrasi dan cuba murid kita uh, jawab soalan ini. Okey, baiklah uh, Akila silakan uh, untuk pernyataan prinsip rekaan yang pertama Akila. Harmoni pada susunan imej manusia. Betul. Betul eh? Betul. Okey. Okay. Kemudian penegasan pada gambar bangunan uh, latar belakang Uh, silakan uh, Najwa. Salah. Salah ya. Eh? Okey. Kontra pada warna tulisan 6, 65. Okey, ideal. Betul. Betul. Okey, pergerakan pada imej bendera berkibar, Nufal. Uh, betul. Betul. Okey, jadi kita semak jawapan okey, uh, murid-murid kita. Okey, harmoni pada susunan imej manusia, betul. Okey, kalau kita lihat uh, susunannya uh, memang teratur lah. Uh, hmm. Jadi sebab tu uh, jawapan ini betul lah. Penegasan ah, okay. pada gambar bangunan latar belakang pula uh, tidak, uh, uh, tidak benar lah. Uh, Okey, salah kerana sebenarnya penegasan uh, kepada... Semua, semua, semua putih juga. kau? Ya, semua putih ah. pada latar belakang. Kemudian sebenarnya penegasan ini lebih kepada Selamat Hari Merdeka tu ah, betul-betul. Okey. So, fokus dia. Haa, uh, fokus okay. dia. Kemudian kontra pada warna tulisan 65 pula, uh, betul. Kerana ada, terdapat perbezaan warna yeah. di antara uh, warna ada, nombor 6. Ada enam. biru dan merah. Yeah, betul, okay. betul, Chris. Okey dan juga pergerakan pada image bendera berkibar. Ah okey okay. baiklah cikgu yeah. yang ini berapa markah cikgu? Ini empat markah je cikgu. 4 markah juga. Yeah. Baiklah terima kasih cikgu. Baik. Itu dia perkongsian cikgu Halim untuk uh, mata pelajaran kita hari ini iaitu RGD reka bentuk grafik digital tapi cikgu sebelum kita teruskan apa kata kita berehat sebentar boleh tak? Baik. Boleh ya yeah. eh, cikgu. Yeah. Okey kepada murid-murid di rumah jangan ke mana-mana kembali lagi bersama cikgu Halim untuk sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Salam sejahtera semua saya Chris MJ temankan anda di slot sukses SPM 2022 bersama Cikgu Halim untuk mata pelajaran reka bentuk grafik digital Baiklah cikgu seterusnya ya. kita nak fokus pada topik apa cikgu Seterusnya kita akan pergi kepada teori warna Teori warna ya. Baiklah cikgu silakan Okey terima kasih Chris Okey, sekarang kita akan masuk kepada tajuk teori warna. Okey, uh, semasa di tingkatan 4, murid-murid okay, telah uh, menyiapkan kerja kursus menghasilkan roda warna. Hmm. Okey, baiklah saya nak tanya kepada murid-murid, masih ingat tak apa itu warna asas? Siapa nak cuba? Okey, Akila, Silakan Akilah. Uh, warna asas terdiri daripada warna merah, warna biru, warna kuning. Okay, warna merah, biru dan kuning. Terima kasih Akila. Okey, baiklah. Betul jawapannya. Okey, warna sekunder pula uh, adalah warna campuran dari dua warna asas. Kemudian kita ada warna uh, tertier. Okey. Di dalam roda warna yang saya tunjukkan di hadapan itu, di dalam slide, okey, okay. ada juga terminologi war warna. Okey, ada rona, ada seri warna, ada telau dan juga ada ton. Okey. Chris, murid-murid kita sebenarnya belajar bagaimana nak menghasilkan uh, semua uh, terminologi warna tersebut ah, sebenarnya semasa di sekolah. Mereka tak hafal tapi mereka kena melakukan praktikal. Ah, okay, okay, okay. Uh, membancuh warna sebenarnya. Faham, faham. Okay, okay. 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 Ini dinilai sebagai kerja kursus mereka lah Chris. Hmm. Okay, kemudian kita tengok eh, ada pembahagian di situ, warna panas dan juga warna sejuk. Seju. Okay, Chris pun mungkin uh, untuk memilih pakaian juga, Chris mestilah memilih warna-warna yang sesuai kan Ber untuk tema-tema yang tentu. Betul, betul tak? Cikgu, okay, betul. Itulah penggunaan uh, warna dalam kehidupan kita ya, Chris. Okey. Okey, kita lihat seterusnya. Kita pergi kepada skema warna. Okey, terdapat beberapa skema warna. Hmm. Okey, hari ini saya nak sentuh beberapa je skema warna. Yang pertama ialah warna analog, right. okay, triadik, tetradik dan juga warna penggenap. Hmm. Okey, Najwa, warna analog ni macam mana uh, Najwa? Warna analog ni dia macam warna yang bersebelahan dalam roda warna. Okey, warna yang bersebelahan di dalam roda warna. Kan? Sebab tu ada anak panah tiga itu contohnya lah. Okey, hmm. uh, dia berada uh, berdekatan di antara sesama lain lah. Faham. Okey, kemudian warna triadik. Silakan Nufail. Uh, warna triadik ni dia berbentuk segitiga dan berlawanan dalam roda warna. Okey, baik. Okey, tetradik pula dia berbentuk segi empat eh di dalam uh, roda warna. Okey, dia ada bersilang uh, berselang satu warna di situ dan warna penggenap ideal. Apa dia warna penggenap ideal? Warna yang bertentangan. Warna yang bertentangan dalam kon, uh, roda warna eh ataupun oh, okay. boleh juga dikatakan warna kontral juga. Faham? Okey, baik. Okey, seterusnya kita lihat skema warna. Ini contoh skema warna uh, oh. warna analog, okey. Uh, kalau nak katakan uh, Uh, nak memilih uh, cat bilik ke ataupun perabot di dalam bilik ke Chris okey yeah. boleh pilih okey warna analog ke okey warna triadik ke okey dan juga warna tetradik ini contoh okey ah. penggunaan uh, warna di dalam sebuah sesebuah karya lah okey faham seterusnya kita pergi kepada uh, soalan contoh untuk uh, teori warna okey raja x menunjukkan warna asas bagi sebuah template roda warna Okey, yang dilabelkan dengan A, B dan C dasar rajah padankan jenis warna yang terhasil daripada bahagian yang berlabel dengan menulis A, B dan C pada ruang jawapan ok, soalan ini memperuntukkan tiga markah ya, murid-murid hmm. ok, baiklah, warna asas siapa nak cuba jawab? ok, no file uh, warna asas terletak di B A, di B ya, baik ok, kemudian warna sekunder. ok, silakan Siapa yang jawab? Akilah. Okey, baik Akilah. Terletak di C. Warna sekunder terletak di C. Okey, kemudian warna tertia. Okey, silakan Najwa. A. A, warna uh, tertia. Okey, kita semak jawapan murid-murid kita. Okey. Okey, warna asas B, warna sekunder C dan warna tertia A. Okay. Betul. betul semua Tiga maka okay. Memang sepatutnya mereka menjawab dengan betul kerana hmm. mereka dah menghasilkan kerja khusus Dah menyiapkan ah, kerja khusus okay, di tiga dan okay. empat ya. Okey seterusnya Kita lihat soalan seterusnya Jadual X menunjukkan istilah yang digunakan bagi menggambarkan warna dan fungsinya A. Hue ataupun warna-warna B. Tint seri warna C. Tone ataupun tone warna Dan D. Shade Telau. Hmm. Berdasarkan jadual di atas, padankan huraian yang betul berdasarkan istilah yang diberi dengan menulis A, B dan C pada ruang jawapan. Okey, kita lihat warna rona yang ditambah dengan kelabu. Silakan, Akila. C, tone. Okay, tone. Okey, warna asal yang terhasil daripada warna asal sekunder dan tertia. Okey, Najwa. A hue. A hue. Okey, warna warna yang ditambah dengan hitam, a uh, ideal. D e, shade. Shade. Okey, warna warna yang ditambah dengan putih. Silakan Nufail. No, no file. A uh, B tin. Tin ya. Mm. eh. Okey, kita lihat eh. Okey, itu jawapan murid-murid saya. Warna warna yang ditambah dengan kelabu itu adalah tone. Hmm. Okey, warna asal yang terhasil daripada warna asal sekunder dan tertiar ialah hue. Ha, kemudian warna rona yang ditambah dengan hitam adalah shade dan warna rona yang ditambah dengan putih adalah tint ya eh, seri warna. Ha, no, itu betul. sebenarnya clue yang ha. yang okay. Ada clue lah dalam Ada jawapan. Ada clue dia. dalam jawapan ha. tu. Okey okay, okay. Baiklah kita uh, teruskan. Okey soalan uh, seterusnya jadual X adalah kategori skema warna penggenap, monokromatik, analog, triadi. Padankan karya grafik mengikut kategori skema warna yang betul dengan menulis pada ruang jawapan. Empat markah. Okey, ini skema warna seperti yang saya tunjukkan tadi. Yeah. Okey, murid perhatikan ilustrasi dan kenal pasti. Okey, apakah uh, skema warna yang digunakan di dalam setiap karya? Okey. Okey, silakan soalan uh, ilustrasi yang pertama. Siapa yang nak jawab? Angkat tangan. Ada tak? Okey, Najwa, silakan Najwa. Ah, uh, grafik yang pertama ialah monokromatik monokromatik. Okey, kenapa monokromatik? Kromatik. Uh, Najwa. Kerana ia warna dalam satu ton yang sama dari cerah ke gelap. Okey, baik. Bagus so, dalam Najwa. Dalam kes ni warna hijau lah cikgu, betul, yeah, betul tak? Ya, okay, betul. Hijau faham. ke hitam eh, ada ni. Okey. Kemudian uh, soalan yang ilustrasi yang kedua, silakan Naufal. Ah kredit. yang ilustrasi yang kedua gambar bunga Nufail. Uh, uh, penggenap. Penggenap, warna penggenap. Okey, okay, ilustrasi yang ketiga, ideal? Triadik. Triadik, kenapa ideal eh? Kerana warna yang bertentangan berbentuk segitiga. Segitiga eh. Warna Bergerak merah, warna, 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 kuning dan juga warna biru di situ ya eh? Okey, kemudian yang keempat. Uh, Akilah, silakan. Analog. Allah, lawaina sebelah hai sebelah hai dalam roda warna kita semak jawapan murid-murid kita okey alhamdulillah mereka dapat menjawab dengan baik dan betul okey maksudnya mereka faham apa itu skema warna eh kita bagi tepukan kepada semua murid yang dapat berjaya dapat empat markah cikgu ya betul oh, ya. okey yes, kalau please. semua Uh, apa kata kita jawab, uh, sekiranya kita jawab monokromatik tapi yeah. yang lain kita jawab salah. Dapat satu markah tak? Dapat satu markah lah. Oh, okey. Faham. Masih dapat markah yeah. lah. Masih dapat markah. Yeah. Okey, okay. okay. baiklah. Murid-murid, semua okey tak so far? Faham eh? Kalau faham boleh bagi thumbs up. Faham. Um. Okey. Okay. Okay. Semua clear. Tapi kalau macam tu cikgu kita berehat sebentar boleh ya cikgu? Boleh, boleh. Okey, kepada murid-murid di rumah jangan ke mana-mana kembali lagi ke sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Salam sejahtera semua anda sedang menonton slot Sukses SPM 2022 bersama saya Chris MJ selaku pengacara anda dan hari ini kita bersama dengan Cikgu Halim dan juga murid-murid di Google Meets untuk mata pelajaran RGD atau dikenali sebagai reka bentuk grafik digital Baiklah Cikgu untuk segmen seterusnya apakah yang akan kita pelajari Cikgu silakan kita akan lihat uh, tajuk asas reka letak Chris. Asas reka yeah, letak asas. baiklah. Baiklah. Okey, saya teruskan ya Chris. Boleh jegu. Okey, yeah. okay. Reka letak merujuk kepada proses susun atur semua elemen yang membentuk satu rekaan dan mampu menyampaikan dengan jelas serta mempunyai nilai estetik. Estetik. Okey, okay. jadi sekiranya kita nak buat satu penerbitan meja, hmm. jadi inilah yang paling penting iaitu asas uh, reka letak. Okey, untuk menentukan di mana kita letaknya ilustrasi, kedudukan tajuk, sub tajuk Okey, konten dan sebagainya lah. Okey. Okey, baiklah kita lihat kepentingan reka letak. Okey. Menyampaikan mesej dengan jelas dan mempunyai nilai estetik. Hmm. Okey, kemudian membantu reka letak grafik menjadi harmoni atau selaras. Dan kemudian membuat penyatuan elemen pada karya grafik bagi menyampaikan maklumat secara tepat, membantu pembaca untuk memahami isi kandungan grafik dan fokus pada isi utama. Okey kalau kita lihat penerbitan meja memang mengaplikasikan reka letak yang baik barulah menjadi tumpuan kepada uh, hmm. audiens dan Faham. juga sampai objektifnya kepada uh, para pembaca okey yang mendapat uh, poster ataupun uh, penerbitan meja tersebutlah. Cikgu okay. saya ada soalan juga tanya bertanya tak? Silakan Chris. Uh, apakah maksud selaras cikgu? Selaras maksudnya dia seimbang okey ada ruang putih okay. uh, kemudian ada tajuk kedudukan tajuk yang sesuai ha, itu hmm. maksudnya selaras ok, lah. faham cikgu Okey, okay, seterusnya kita lihat apakah elemen asas reka letak terdapat tiga elemen asas reka letak iaitu tajuk okay, visual dan kandungan teks tiga perkara ini sangat memainkan peranan penting dalam sebuah penerbitan lah. Okey, di bawah tajuk pula ada masjid ada tajuk utama dan juga ada subhead sub Okey, bawah visual pula grid, ilustrasi ruang putih dan di bahagian kandungan pula ada body text, ada caption dan ada quotation. Hmm, cakap okay. ada contoh tak di sini? Ya, kita lihat contoh di sebelah itu. Okey, Okay dunia haiwan. Okay hidupan liar Malaysia diambang ke kepupusan. Nasib belang, kepupusan hidupan liar. Kita lihat eh. Okey, kita tanya murid-murid kita. Ah, okey. Ah, okay. okay. Dunia haiwan. Okey, nampak tak ada lengkungan biru tu, ada kotak biru tu, dunia haiwan. Apakah kategori elemen reka letak? Okey, silakan najwa. Masjid. Masjid eh masjid. Okey itu adalah masjid tajuk utama sebuah pen penerbitan. Kalau tajuk. Okey. Okay, Kemudian hidup liar di Malaysia diambang kepupusan Nufail. Aa, tajuk utama. Itu adalah tajuk utama. Okey hmm. dan yang uh, di bawah sekali yang kecil tu nasib uh, Pak Belang. Okey akila subhead. Itu adalah subhead. Okey. Uh, Chris, biasanya ini terdapat di pada muka hadapan sesebuah penerbitan lah. Ah, okey. Okay, okay, faham. Ada okay. masjid, ada tajuk utama dan juga yes. subhead. Okey. Okay. Visual dan kandungan teks biasanya terdapat di bahagian dalam sesebuah penerbitan. Faham Kita teruskan, itu. eh. Baiklah. Baik. Kita lihat soalan contoh asas reka letak. Kira okay, jarak X merupakan contoh reka bentuk majalah. Okey, padankan ahli mereka letak dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan. Okey, lihat mereka letak yang diberikan. Okey, dan label A, B, C dan D. Hmm. Okay, Okey, kemudian cuba dapatkan jawapan yang betul. Okey, murid-murid, body text. Okey, cuba Akila. Body text di bahagian mana Akila? Di bahagian D. D eh, body text. Okey, uh, caption. Ideal caption. B. B. Caption. Ideal. Okay. Sub-tajuk pula, Nufal? Uh, A. A. Sub-tajuk A. Ruang putih, uh, Najwa? C. C. Okay. C. Kita lihat okay. jawapan murid-murid saya. Okay. Body text. Body text di bahagian D. Ini maksudnya kandungan teks yang ditulis atau isi ah, kandungan lah maksudnya. Okay, okay. Okay. Biasanya dia lebih kecil uh, lah kan, juga? Lebih kecil. Ah, biasa okay, tulisan okay. yang lebih kecil kerana banyak uh, Uh, maklumat yang nak disampaikan di sini. Okey, kemudian caption uh, iaitu B, uh, caption ni adalah petikan daripada keseluruhan okay. isi kandungan tu. Kan? Okey, okay. kandungan. Kemudian sub tajuk pula, okey, sub tajuk adalah tajuk kecil. Uh, di luar tadi dia ada tajuk yang lebih besar. Okey, di bahagian dalam bisa ada sub tajuk-tajuk -tajuk, yang lebih kecil lah. Kemudian ruang putih adalah ruang-ruang yang uh, diberikan, uh, dijarakkan di antara ilustrasi dengan teks. Ah, lah. uh, okey, faham. Okey, baik. Teruskan. Okey, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Ini adalah soalan bahagian B. Okey, 10 markah lah biasanya soalan bahagian B ni. Kita lihat ya. Eh. Raja X merupakan hasil karya reka bentuk grafik. Okay. Jaga dan cita terumbu karang. Okey, lihat ilustrasi tersebut. A, hasilkan lakaran reka letak karya tersebut berdasarkan grid yang betul. Okey. Ha, kemudian, B. Labelkan empat elemen reka letak. Wow, melaka, enam uh, markah eh, ya, Chris? Yang ni sepuluh markah lah, sahaja, Bu. Sepuluh markah. Wow, Okey, okay. labelkan empat markah. Okey, saya minit. bagi uh, pelajar masa satu minit untuk uh, melaka okay, uh, ilustrasi ini. Okey, baiklah. Silakan, murid, cepat. Murid-murid di rumah pun boleh uh, cuba jawab soalan ini. Ya. Soalan satu. Raja X merupakan hasil karya. Hasilkan lakaran anda dan labelkan empat elemen reka letak. Cikgu tadi kita yeah. cikgu dah kongsikan kan empat uh, elemen rekalah tak? Apa dia cikgu tadi? Uh, tajuk. ada tajuk, ada visual, visual, yeah. dan, dan lagi satu tajuk kandungan teks. Ya, yeah, kandungan ah, teks. okay, okay. okay. Baik, baik tiga ya. Lah. Eh. Okay, Okey. Cikgu ada ada tips lah, atau teknik nak menjawab soalan seperti ni cikgu? Soalan seperti ini hmm. kita perhatikan uh, sebenarnya kedudukan ilustrasi, kedudukan ah. teks, kedudukan tajuk yang diletakkan di dalam. Uh, karya tersebut lah Jadi oh, dalam okay. penerbitan meja tersebut lah Jaga ha. dan cintai terumbu karang yeah. Kalau Chris nak cuba jawab Saya rasa jaga dan cintai tu ialah must hit Ya betul, betul Pandai Chris okay. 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 Sampai, ya. saya, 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 tolong <laughs> je saya Tolong bagi, je bagi, ya. okay. bagi, bagi jawapan Okey siapa Baiklah. dah, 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 sedia Boleh tunjukkan jawapan Atau boleh kongsikan Jom kita semak jawapan murid-murid Okey lihat Okey murid-murid kita dah siap uh, Lakarkan huh. okay, Oh kena jawab, jawab macam mereka. ni Okey level Okey dah labelkan kan belum Okey, okey. mereka siap uh, labelkan. Okey. Okay, kita uh, lihat uh, semak jawapan yang saya berikan di dalam slide. Okey, mungkin cikgu kita boleh pilih satu atau dua orang murid untuk terangkan jawapan. Okey, silakan Najwa, so a uh, okey, terangkan jawapan kamu Najwa. <tuh> jaga dan cintai terumbu karang itu ialah masjid. Masjid. Okey, tunjukkan sekali uh, lakaran kamu nak jual. Okey, baik. Kemudian di bahagian bawah. Okey, uh, tak apa. Kita teruskan ya, eh, Chris. Okay, kita boleh lihat, uh, kita semak jawapan. Okay. Uh, adakah jawapan murid-murid kita sama dengan yang saya berikan Okey, lah. baiklah, Cikgu. Okey, kita lihat eh. jawapan contoh. Uh, mesti ada masjid, okay. uh, ada sub-tajuk, ada body text dan juga ada ilustrasi. Simbol ilustrasi uh, seperti yang uh, saya tunjukkan, ya, Chris. Ah. Uh, okay. uh, simbol kotak dan ada palang di tengahnya. Lah. Uh, itu, itu adalah untuk simbol ilustrasi lah. Jadi, murid-murid okay. kena lakar dalam satu kertas A4. Ya, betul. Dan juga labelkan. Labelkan. Okey, untuk mendapat 10 markah lah. Faham, faham. Okey, baik. Jadi, murid-murid uh, kita pun dah, dah buat tadi. Mungkin murid-murid di rumah pun dapat ha. menghasilkan dengan baik lah. Cikgu ha. nak tanya, kalau murid-murid terlupa label pula, Cikgu, apa yang akan jadi? Mereka akan kehilangan 4 markah lah. Kehilangan 4 markah. Ya, rugi. Sangat rugi lah. Faham, ha. faham. Okay. Label pun mudah saja kan? Ya. Yeah. <laughs> Okey, baik. Okey, okay, kita teruskan boleh juga. Okey, proses pengolahan idea. Okey, kita masuk kepada tajuk proses pengolahan idea. Hmm. Okey, sebelum kita memulakan satu uh, penerbitan ataupun untuk menghasilkan sebuah karya, yeah. kita Perlu melalui proses ini, proses pengolahan idea. Yang pertama ialah kajian lapangan. Hmm. Iaitu kita mesti menentukan objektif, kita menentukan warna apa yang kita nak gunakan, yeah. subjek matter apa yang kita uh, akan gunakan. Faham. Ini waktu kajian lapangan lah, Chris. Okey, kemudian kita akan masukkan lakaran kecil hmm. uh, Beberapa lakaran kecil. Kemudian daripada lakaran kecil ini kita akan memilih satu lakaran kecil yang uh, terbaik. Yeah. Kita akan masukkan lakaran yang, lakaran kasar. kasar. Lakaran kasar ini mengikut um, saiz yang sebenar ya, Chris. Oh, Okey. Okay. Kemudian kita lakukan lakaran komprehensif yang terakhir. iaitu lakaran menyerupai hasil yang sebenar yang kita kendaki dengan memasukkan uh, elemen warna dan sebagainya ah, okay, okay lah. Okey, yang lengkap lah. Lakaran komprehensif ini adalah lakaran lengkap lah. Okey, okay. baiklah. Kita lihat uh, contoh soalan. Okey, raja A, B dan C. Menunjukkan beberapa lakaran yang telah dihasilkan semasa proses menghasilkan risalah promosi. Dan sekarang raja di bawah, namakan jenis lakaran yang betul pada ruang jawapan. Tiga markah. Hmm. Okey, raja A. Silakan, Aidil uh, jawab. Uh, raja A. Uh, lakaran kasar. Lakaran kasar. Eh? Okey, baik. Okay. Seterusnya, raja B. Okey, Akila Silakan, Akila Lakaran komprehensif. Lakaran komprehensif. Dan raja C. Uh, Najwa, silakan Najwa lakaran kecil lakaran kecil, ok, kita semak jawapan murid-murid kita, Chris okay. ok, yang pertama tu lakaran kasar itulah rupa lakaran kasar, maksudnya kita dah pilih daripada lakaran dan ke kecil ah. uh, dan kita okay, perbesarkan lah okay. mengikut saiz yang sebenar, eh Chris ok, okay kemudian uh, yang di bawah tu, raja B tu adalah lakaran komprehensif, kita lihat uh, lakaran itu dah di diwarnakan lah Okey, jadi uh, uh, dibuat penelitianlah uh, di situ. Okey. Okey, kemudian yang lakanan. Raja okay. ialah adalah lakaran kecil. Ah, uh, ini idea okay. yang awal lah. Yeah. Okey, sebelum kita buat pemilihan untuk yang terakhir. Okey, faham. Uh. Jadi semua dapat tiga markah ni. Tanya. <laughs> okey, alhamdulillah semua dapat tiga markah ya. okey. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya rajah 1B menunjukkan logo yang dihasilkan melalui proses pengolahan idea menggunakan subject matter, rajah 1A Okey, uh, nampak cupcake. Okey, uh, kemudian raja 1 B uh, my mom's cupcakes. Okey, berikut merupakan langkah proses pengolahan idea yang tidak mengikut urutan. A lakaran lengkap logo cupcake berserta teks dan warna, lakaran-lakaran kecil objek cupcakes. Okey, menjalankan kajian berkaitan subjek matter dan D salinan image cupcakes yang asal dalam bentuk kasar yang lebih jelas. Susun langkah kerja proses pengolahan idea hmm. mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C dan D pada ruang yang disediakan. Empat okay. markah. Empat markah. Okay. Cikgu nak tanya sikit cikgu. Ya boleh. Apakah maksud subject matter cikgu? Boleh tak terangkan? Subject matter maksudnya uh, objek yang kita pilih untuk memulakan uh, idea kita untuk hmm. membuat karya tersebut. Okey. Oh, Jadi cikgu. dalam soalan ni kita nampak subject matter dia ialah Cupcake lah, tu. Ya, betul. Okey, okay. faham. Mungkin faham. dia uh, buka perniagaan hmm. untuk menjual cupcake. Uh, okay. Jadi, dia punya idea. Itu subject dia subjek matter dia? Subject matter oh, okay. dia. Okey, faham, faham. Okey, mungkin kerusi pun boleh jadi subjek matter. Ah. Tapi, mungkin untuk uh, bidang untuk yang lain. Kedai furniture ke ya, apa betul, kan? Ya, betul, betul. Oh, Okey, okay. uh, mungkin biasanya dalam menghasilkan identiti korporat. Oh. Uh, Ataupun okay. logo lah eh, istilahnya. Okay. yang subject matter. Subjek matter. Baiklah, okay. Okay. terima kasih, baik. Cikgu. Okey, kita berikan kepada murid-murid kita untuk menjawab. Okey, silakan idea langkah yang pertama. Langkah pertama C iaitu menjalankan kajian uh, ke, eh, lakaran, uh, men menjalankan kajian berkaitan subjek matter. Okey, baik Nufail bantu jawab. Okey, lakaran kaj uh, okay, menjalankan kajian eh, berkaitan dengan subjek matter. Okey, kemudian uh, langkah yang kedua uh, Akilah, silakan Akilah. B, lakaran-lakaran kecil objek cupcakes. Okey, lakaran-lakaran kecil objek cupcakes. I ideal, cuba yang yang ketiga ideal. D, e, salinan imej cupcakes yang asal dalam bentuk kasar yang lebih jelas. Okey, kemudian langkah yang keempat. No file. Ah, uh, lakaran lakaran lengkap logo cupcakes beserta teks dan warna A. Okey, A. Baiklah, kita lihat jawapan murid kita. Adakah Baiklah. betul? Okey kita lihat eh. Okey yang pertama, langkah pertama menjalankan kajian. Itu keywordnya, menjalankan menjalankan kajian. kajian. Okey, berkaitan subjek mentor sebab yang pertama yeah. adalah kajian la, lapangan. Ah, okay. betul. yang kedua, langkah kedua ialah B lakaran-lakaran kecil objek cupcakes. Lakaran kecil keyword dia. Okey, kemudian langkah ketiga ialah D salinan imej cupcake yang asal dalam bentuk kasar yang lebih jelas oh. ini adalah lakaran kasar dalam Ma bentuk yang kasar maksudnya kita ikut saiz yang sebenar aja ya juga. betul oh, okey okay. uh. baiklah kemudian yang terakhir, langkah keempat ialah Lakaran lengkap logo cupcake beserta teks dan warna seperti yang dihasilkan dalam rajah 1B lah. Ah, okay. yang ini lakaran komprehensif. Ya, betul Grace. Betul. Yeah. Okey, okey. Okay. Um mungkin cikgu boleh kongsikan juga tips atau strategi bila murid-murid dapat soalan sebegini, apakah tips atau keyword yang mereka perlu uh, highlight di soalan cikgu? Silakan. Okey, biasanya kita lihat eh proses. Okey, kalau dalam soalan ini melalui hmm. proses pengolahan idea. Itu keywordnya kata kuncinya proses pengolahan idea. Hmm. Kemudian di dalam uh, jawapan penyataan jawapan tadi, okey seperti DA ada lakaran lengkap, eh, ada lakaran kecil, yeah. eh, ada kajian dan ada juga lakaran kasar. Okey, hmm. itu adalah eh kata kunci yang boleh okay. membantu murid menjawab dengan baik. Baiklah, cikgu sebelum kita teruskan, apa kata kita a uh, cikgu boleh kongsikan rumusan atau kesimpulan untuk segmen yang kita telah kita belajar cikgu. Untuk okay. topik kita. Baiklah. Dalam proses reka bentuk grafik, murid-murid eh, yeah. perlu ingat bahawa terdapat empat proses yang perlu dilalui. Yang pertama ialah kajian lapangan. Okay. Kajian lapangan, okey. Kemudian yang kedua ialah lakaran kecil. Okay. Dan yang ketiga memilih lakaran kecil untuk menghasilkan lakaran kasar. Dan yang terakhir ialah lakaran komprehensif. Maksudnya lakaran yang... Uh, Dibuat Yang Jadi dah lengkap dah cikgu Menyerupai Asil yang sebenar ah, okay. okay. Dengan warnanya Semua yang lengkap Dalam uh, lakaran tersebut lah. Faham-faham Baiklah baik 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 itu dia Perkongsian cikgu Halim Untuk proses Pengolahan idea Tapi sebelum kita teruskan baik. Kita akan berehat sebentar Jadi jangan ke mana-mana Kembali lagi ke slot Sukses SPM 2022 Didik TV KPM Didik TV KPM Salam sejahtera, apa khabar semua? Anda sedang menonton slot Sukses SPM 2022 bersama saya Chris MJ selaku pengacara anda dan hari ini kita akan fokus pada mata pelajaran RGD atau dikenali sebagai reka bentuk dan uh, reka bentuk grafik digital bersama Cikgu Halim. Hai Cikgu. Hai, Chris. Dan juga murid-murid di Google Meet dari SMK Bukit Gambir Tangkap Hai semua, lambai sikit. Ah nampak dia muka-muka semangat pelajar murid-murid cemerlang kita hari ini dan juga kita dibantu oleh Cikgu Ziana. Hai Cikgu selaku juru bahasa isyarat untuk episod kali ini. Baiklah Cikgu sebelum kita teruskan. Baik. Saya nak tanya murid-murid di Google Meet semua dah sedia tak untuk sesi ulang kaji hari ini? Kalau dah sedia boleh tunjuk thumbs up. Ah double thumbs up pun nah. boleh. Satu thumbs up pun nah. boleh. Ah, Okey, baiklah. So, nampaknya semua pun dah sedia. Saya pun dah sedia, cikgu. Baik. Apakah kita teruskan dengan sesi hari ini, cikgu? Silakan. Okey, baiklah. Eh. Murid-murid, kita tadi kita dah belajar beberapa perkara dalam modul 2. Ya. Yeah. Uh, yang pertama, modul 2 ini adalah modul asas reka uh, bentuk grafik lah. Okey, asas rekaan grafik. Kita dah sentuh kepada beberapa topik. Okey, kepada beberapa topik iaitu antaranya elemen dan prinsip rekaan. Okey. Okay, elemen dan prinsip rekaan dan, uh, grafik. Okey, kemudian yang kedua kita sentuh kepada teori warna, teori warna. Okay, dan yang ketiga asas reka letak. Uh, dan uh, yang akhir sekali kita sentuh kepada proses pengolahan idea lah. Baiklah. Okey. Baiklah kita uh, berikan kepada murid-murid untuk memberi sedikit ulasan, apakah mereka ah. uh, perolehi uh, yang mereka belajar pada hari ini. Silakan uh, okay. saya silakan idea dulu. Okey, baiklah. Okay, silakan. silakan idea. Simpulannya saya dapat uh, untuk mengenal warna-warna dengan lebih mudah berbanding sebelum-sebelum ni dan saya yakin uh, dapat membantu saya ketika exam nanti. Yes, Insyaallah. Hebatlah idea. Cikgu, jadi warna mana? Jadi ada yeah. tiga kan biasa. Ada warna yang tadi cikgu kongsikan. Warna asas. Warna asas. Warna sekunder. Warna sekunder. Dan warna tertia. Warna tertia. Okay. Baiklah. Hebat idea. Siapa lagi nak kongsikan rumusan anda untuk kelas hari ini? Silakan. Akila mungkin? Okey, Akila. Akila. Uh, saya dapat memahami proses reka bentuk grafik. Proses? Apa proses dia, Akilah? Nak, nak tanya sikit? Uh, contoh asas reka bentuk grafik ah. kita boleh menjawab periksa dengan mudah hmm. okay. okay. baiklah Chris okay, kita teruskan uh, mungkin mungkin no Nufail lagi sikit uh, kesimpulannya saya dapat lebih memahami lah jenis-jenis uh, proses bentuk grafik jenis-jenis uh, uh, warna, roda warna Uh, gambar dekat dan jauh dan lebih uh, senanglah untuk jawab dalam peperiksaan. Hmm. Okey, baik. Uh, uh so dah lebih yakinlah ya. cikgu ya, eh, uh, yeah, nak, dapat makan yang terbaik eh, uh, untuk SPM nanti. Siapa lagi nak kongsikan? Siapa yang tak, okay, belum najwa. lagi ada peluang? Najwa. Nah, Silakan Najwa. Kesimpulannya um, saya masih yakin untuk SPM nanti Lepas tu dapat as boleh jadi preker grafik untuk masyarakat. Huh. Boleh lah jadi preker ah. grafik Cita yang baik. I believe in you Najwan. Jangan putus asa. Baiklah. Ah uh, cikgu, nampaknya kita telah pun tiba ke penghujung slot hari ini Sukses SPM. Tapi sebelum itu, saya nak tanya cikgu. Boleh tak cikgu kongsikan tip untuk ah uh, murid-murid yang sedang menonton bagaimana mereka boleh dapat markah yang terbaik masa SPM nanti cikgu? Silakan. Okey, baiklah. Saya share beberapa tips lah untuk ah okey, menjawab dengan baik semasa SPM eh. Yang pertama sekali, okey, apabila murid mendapat eh, kertas soalan, mm. okey, uh, uh, apabila dibenarkan mm. untuk membuka kertas soalan, okey, pertama sekali murid mesti preview semua soalan terlebih dahulu. Preview okay. dulu. Uh, preview semua soalan terlebih dahulu eh, ya. Okay. kerana soalan graf ni tak banyak, okey. Uh, biasanya berapa berapa soalan cikgu? Dia ada mm. bahagian A, bahagian B, betul Ye, tak? Ya, betul ada bahagian A, bahagian B. Betul. Bahagian mm. okey, bahagian A lebih kurang 10 soalan, okey, okay, dan bahagian B ada lima soalan hmm. macam Jadi, tu. Jadi, untuk bahagian A, soalan dia seperti yang tadi cikgu tunjuk lah kan? Yeah. Yang ada lebih soalan struktur, yeah, label, tiga makam empat makam Ya, urukan. Ha. Okey, dan okay. bahagian B pula? Bahagian B seperti soalan Melaka, okay, hmm. mungkin ada soalan esei sedikit, saya okay. ringkaslah lah. Yang, okay. yang lebih kurang 10 makam kan satu soalan? Ya, yeah, betul. Okay. Okay. Tetapi ada pecahan lah dalam soalan bahagian B tu. Ah, okey, okay. faham. Itu preview lah. Okay, Jadi, review ya? semua soalan terlebih dahulu. Baca semua soalan terlebih dahulu. Kemudian, tandakan kata-kata kunci lah. Okey, oh. okay, sambil-sambil baca tu, kita dah jumpa lah kata-kata kunci. Okey, tandakan terus. Oh, okay, kemudian, ingat, ingat jawab dulu. Tandakan Aa. dulu. Oh, Okey, okay, okay, tandakan dulu. Okey, oh, okay. okay. kemudian, rancang masa untuk menjawab setiap soalan. Kerana setiap soalan mungkin tidak memerlukan tidak masa yang sama. Oh, Ada faham. soalan perlu diperuntukkan masa yang lebih pan, panjang lah. Cikgu Ada nak tanya so untuk uh, mata pelajaran RGD berapa yeah. masa yang diperuntukkan cikgu untuk soalan uh, SPM ni 2 jam 30 minit 2 jam ya yeah. uh, 2 jam 30 minit 2 jam 30 minit okey okey faham okey okey kemudian uh, jawab soalan yang mudah terlebih dahulu lah okey dan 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 ribu okey uh, jawab yang mudah dulu uh, okey yang pasti uh, anda dapat menjawab dengan betul lah okey kemudian catatkan idea-idea yang muncul semasa membaca soalan kadang-kadang bila kita dah baca soalan sampai uh, soalan yang terakhir yeah. okey idea dah keluar dah ni Ah. Okey, jangan simpan dalam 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 kepala kan. Takut okay. terlupa ah, juga. kau tak terlupa, okey, catatkan, catat ha, okay. lah. catatkan terus. Ha ni di tepi-tepi soalan tu boleh catatkan teruslah. Ah mm. okey, itu dapat membantu lah ketika menjawab nanti. Okey. Dan yang penting, tenang, eh. diri anda, insya-Allah anda dapat menjawab dengan baik. Okey, gunakan sepenuh masa yang diberikan di peruntukan semasa uh, peperiksaan. Mm. Okey, insya-Allah anda dapat menjawab dengan baik lah soalan baiklah soalan okay. peperiksaan. Baiklah. Okey. Baiklah cikgu, terima kasih untuk Uh, untuk menjawab soalan yeah. saya nak tanya murid-murid di -murid rumah dan uh, di Google Meet semua dah rasa lebih yakin tak untuk jawab soalan masa SPM nanti kalau lebih yakin beri tunjuk thumbs up ha huh. uh, double thumbs up <laughs> lagi jago baiklah dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Halim untuk Baik. satu sesi ulang kaji yang sungguh informatif. Dan juga saya rasa, saya pasti yang murid-murid yang sedang menonton kelas ni sekarang lebih yakin Cikgu nak jawab soalan Baik. masa SPM nanti. InsyaAllah. Sekian daripada saya, Chris MJ di Sukses SPM 2022. Semoga berjaya semua. All the best. Kita jumpa lagi hanya di Direct TV KPM. Bye semua.